Siap. Harus masuk ya. Om pas nahan tadi om kayak mau jadi ya. Ini enggak lah nanya enggak direkam dah. Kalau berhenti ngapain? Thank you.
kan orang tuh. Ini dia, Om. Dapat lagi dia. Bannya berat tuh. Berat dia. Dari. Tarik, Om. Oh, berasap lagi. Berasap. Oh, panasan. Om. Cut, Om. Spion patah, Om. Udah bilang. Patah spion. Sama gitu. Gerakannya yang bagus kan? Iya. Mundur sikit sampai lurus, Om. Mundur lagi nak, Om. Mundur iwan nak. Gas kuat, jangan rendah. Gas kuat ya. Terus. Mundur sikit. Langsung gas keluar. Kehilangan momentum. Berasa, Om. Pasok tadi. Panas dia. Panas. Ah, iya kan. Terus. Lepas. Terus. Lepas. Lepas.
哎呦，哎，来。
Mau lagi dong. Banyak kali sih. Oke, sip. Sip, Om. Ayolah, inilah. Ayo. Jatuh. Tenaganya 42 dia. Kalau ada situ dua aja. Apa tuh? Aduh, jatuhin sedikit mahal. Oh. Udah dong, dorong kemana? Dorong ke jurang. Thank you.
Jauh.